Gue 10 dong. Apa menunya? Singo. Mateng kit. Yang dua orang lagi on. Tak apa. Tak apa. Kita sampai dia black. Sukur je lah. Sampai dia black. Sing dua kill ni. Sukur je lah. Bisa kan? Hei. Kalau kau tak ni. Baik tu kill. Weh, sakit dong. Go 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 go. Aku dah kill dulu. Aku lalu kan? Gigi je gigi. Aku laru, laru ni. Laru eh. Laru apa ni lah. Tadi apa? Kill dekat tadi? Apa lah? Bunga ke flag. Go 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 flag. Kena tu emas eh. Go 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 go. Bila lah kill. Kill kill. Dah kata tau. Dah dah. Body ya. Long. Long? Pia depan pia. Baiklah, nyawa ketiga empat. Baiklah. Belum diri body. Baik. Ma, dah lihat dia. Apa yang ada ni? Go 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 go. Tiko lagi. Dah spawn. Woi! Konon. Top. Top, top, via, via, top, via. Via, top, via, via, via. Belum jadi. Tak ada lah, tak ada lah. Zing, zing. Zing eh. Top fan, top fan. Top. Tu belly. Via. Go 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 go. Belakang dua, belakang dua, belakang dua kill. Tahu. Wacik kau lah. Cover eh. Kau marah aku eh. Acik kau cover. Cover tu. Mana dia cover? Eli dia tu. Eli. Eli. Body aku dua. Flag datang. Flag. Ada. Ada spawn tu. Ada mana? Cakap dah. Depan pia, depan. Ram, ram, ram. Ram, ram, ram. Ram, ram, ram. Flag taken, objective fail. Go je. Flagging, flagging, flagging kita, flagging kita. Oh dia, Sarah tu. Tak, tak, dia pergi ram, dia pergi ram. Depan kau mah. Jaman, jaman. Dah, dah. Mati. Flag successfully captured. Kau smoke eh. Mata bang. Okay, okay. Hadis ya. Aku dah lah smoke. Nampak. Kau tu siah hek. Fia dia dekat. Lagging, lagging, lagging. Fia krit. Fia, gini Fia. Ram, ram. Baik tu Fia. Flag capture. Woi. Ni, ni. Bongok betul. Aduh, betul. Ultra kill. Bagi tak koma. Aku tak koma. Dah, dah, dah. Aku lah sikit. Tong, tong. Thank you Fia cover. Sama.